adakah rasa ihsan sesama manusia dan makhluk ciptaan Allah yang lain, contohnya binatang juga, adalah antara cabang-cabang iman? Terima kasih Ustaz. Terima kasih juga kepada Puan Masnida atas soalan yang ditanyakan berkenaan dengan ihsan terhadap makhluk lain selain dari manusia. Adakah itu juga cabang-cabang iman? Ustaz, silakan. Subhanallah. Terima kasih kepada Puan Masnida atas soalan tersebut. Kita banyak berbicara hubungan sesama manusia. Betul, Ustaz. Kita banyak berbicara tentang hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kadang-kadang kita lupa dengan hubungan kita dengan alam sekitar. Kita duduk bersama dengan makhluk binatang, hatta termasuk pokok-pokok yang ada bersama dengan kita. Kadang-kadang kita lupa untuk menceritakan ataupun mengambil berat tentang persoalan tersebut. Islam diturunkan oleh Allah. Jelas sekali Allah menyebut dalam Al-Quranul Karim, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah kami utuskan engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam melainkan untuk menimbulkan rahmat ataupun untuk melahirkan rahmat Allah Subhanahu wa taala ke seluruh alam. Sebab itu bila kita berbicara tentang jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mencintai Rasulullah bukan hanya sekadar manusia. Kita sayang, kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuk dengan batang pokok. Kan menarik kalau kita tengok melihat dalam sejarah, di antaranya disebut dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah, bagaimana kisah yang berlaku kepada sebatang pokok kurma yang ketika itu dijadikan tempat berdiri Nabi SAW untuk menyampaikan khutbah. Tiba-tiba Rasulullah tinggalkan atas cadangan daripada sahabat untuk sahabat buat satu tempat berdirinya Nabi SAW yang baru. Tiba-tiba terdengar akan suara tangisan daripada batang pokok tersebut, Haninul Jaza', ya, pokok kurma tadi itu menangis kerana ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Batu-batu yang berada di Mekah, bukit-bukit yang berada di Mekah memberikan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah kata, aku tahu di mana batu-batu tersebut yang telah memberikan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta bukit Uhud, ketika sahabat Nabi pijak dia bergegar, tetapi Nabi SAW bila memijak bukit Uhud tersebut, dia berada dalam keadaan tenang dan tidak bergegar ketika itu. Itu juga ada dalam sejarah. Baik, nak menandakan bahawa Islam diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bukan hanya sekadar untuk memberikan rahmat kepada manusia, tapi lil alamin, seluruh alam, termasuklah makhluk-makhluk yang namanya binatang, kucing yang ada bersama dengan kita. Sehingga kan ada dalam suatu hadis Nabi SAW, Rasulullah mengatakan, innallaha katabal ihsan ala kulli syai'. Allah telah mewajibkan akan sifat ihsan itu atas segala sesuatu. Fa idza zabahtum fa ahsinuz zibahah. Dan apabila salah satunya Rasulullah kata, apabila kamu menyembelih, maka sembelihlah binatang tersebut dengan sebaik-baik sembelihan. Kita tak boleh nak bunuh dengan memukul binatang yang kita nak makan ni, pukul kepala saja, sakit binatang tersebut. Tapi Islam mengajar pada kita, tolong tajamkan mata pisau tersebut dan sembelih dalam keadaan cepat ketika itu, sehingga memutuskan urat-urat yang penting untuk melepaskan nyawa yang ada dalam diri binatang tersebut. Itu diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan begitulah pada makhluk-makhluk yang lain. Islam ajar pada kita agar kita melakukan ihsan kepada mereka, dan Allah tetap akan sayang dan cinta kepada orang-orang yang muhsinin. Innallaha yuhibbul muhsinin. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz untuk pencerahan berkenaan dengan ihsan sebentar tadi.